Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good day to everyone. Boleh respon di chatting tak? Boleh tak respon di bahagian chat? Suara saya dengar ke tak? Jelas ke tak suara saya? Boleh tak sesiapa respon di chatting? Sebab tadi ada sedikit masalah teknikal lah. Okey, terima kasih Anas yang respon. Haziq, terima kasih. So suara saya jelas Dengar. Okay, thank you. Nabila Najla. Terima kasih. Okay, Anas. Thank you so much. Yang respon. Okay, Liana, Ira Nadira. Okay, sebelum kita mula, boleh tulis di chatting. Pelajar-pelajar semua dari kelas mana? Tuliskan di chatting anda yang hadir malam ini. Daripada kelas mana? Okey. Waalaikumsalam, Miss Khadijah. Boleh respon di chatting ya. Saya akan bacakan. Okey. Nabila Najla 336. Adiba daripada kelas 122. Terima kasih. Oh. Daniel Hakimi. Daniel 336. Terima kasih. Okey, ada daripada kelas 313 Farhad. Nadira daripada 116. Okey, Ashraf 122. Okey, daripada kelas 142 ada Is. Okey, Nurin Fatihah. Terima kasih yang sudi meluangkan masa dan hadir pada malam ini. Kita tak nak membuang masa. Kita akan teruskan perbincangan pra UPS 1 dengan membuka program malam ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Okey, yang daripada kelas 188 ni. Tak wujud kelas ni sebenarnya nanti kita cari siapa pelajar kelas 188 ni. Okey, so kita niatkan hadir ke program malam ini semua pelajar yang hadir ke program malam ini, kita sama-sama betulkan niat. Memanglah kan datang ke program malam ini sama ada secara sukarela ataupun suka paksa, dipaksa oleh pesyarah masing-masing ke, kita masih boleh betulkan niat kita hadir ke program malam ini kerana Allah Ta'ala. Semoga apa yang kita akan bincangkan malam ini awak dapatlah manfaat yang sangat besar. Apa yang kita bincangkan malam ini dapatlah terus meresap di hati dan di otak awak. Terus ingat dan semoga usaha kita pada malam ini Tuhan pandang dan kemudian akan memberikan kita ganjaran pahala dan akan memudahkan awak semua menghadapi UPS 1 biologi pada hari Rabu ini. InsyaAllah yang datang malam ini semuanya akan dapat markah penuh 17/17 ya. Okey. Jadi saya mulakan dengan doa dulu. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Right, sebentar saya nak teruskan untuk share screen. Okey. Okey, kita terus saja kepada soalan yang pertama. Name the bond label X and Y. Pelajar-pelajar kita boleh buat kelas ini secara interaktif lah walaupun saya tak nampak awak secara bersemuka kan. Tapi bila saya utarakan soalan ini, kita boleh menjawab soalan itu di ruangan chatting. Pelajar-pelajar boleh juga jawab soalan tersebut di ruangan chatting. So untuk soalan pertama, name the bond label X and Y. So ini adalah water molecule. Ingat tak apakah bond X dan apakah bond Y? Cuba tuliskan di ruangan chatting jawapan anda apa? A, B, C ataupun D. Which one is your answer? A, B, C ataupun D? Boleh tuliskan di ruangan jawapan, di ruangan chatting. Tengok, saya dapat respon cepat tak?
Okey, Adibah terima kasih, jawapannya adalah C. So Adibah kata C iaitu X adalah covalent bond dan Y adalah hydrogen bond. Betul Adibah, terima kasih. Betul juga rakan-rakan pelajar, rakan-rakan yang lain yang jawab ya, pelajar yang lain jawab. Betul, terima kasih. Okay, kita buat ulang kaji sikit ya untuk topik water ni. Kita selalu faham tentang hydrogen bond. Maksudnya pelajar selalu ingat tentang hydrogen bond, iaitu bond yang wujud between water molecules. Maksudnya one water molecule connect with another water molecules by hydrogen bond. Tapi satu bond lagi yang wujud within a water molecule, di dalam water molecule itu sendiri adalah covalent bond. Tolong ingat ya, covalent bond ada satu lagi bond namanya covalent bond. So covalent bond ini wujud di antara oksigen dan hidrogen. Antara oksigen dan hidrogen adalah covalent bond. So within a water molecule, maksudnya di dalam water molecule itu sendiri, di antara atom hidrogen dan atom oksigen, ada satu lagi bond iaitu namanya covalent bond. Okay, so ingat covalent bond. Okay, kita terus kepada soalan yang kedua. Antara yang berikut, yang manakah bukan disaccharide? Mana satu yang bukan disaccharide? Lactose, maltose, sucrose ataupun fructose? Which one is not disaccharide? Tuliskan di ruangan chatting. Saya boleh sebutkan nama yang respon di chatting, saya akan sebutkan nama anda. Mana satu ke antara berikut yang bukan disaccharide? Lactose, maltose, sucrose, fructose. A, B, C, D untuk soalan kedua. Sebab respon saya tu mungkin macam lambat sikit di dalam chatting saya sendiri. Oh, slide tak gerak. Okey, sekejap. Slide tak bergerak. Okey, terima kasih yang respon. Sekejap saya kembali ke show saya sebentar. Slide tak bergerak. Okey, sebentar. Saya akan share screen Terima kasih yang respon. Thank you yang respon. Okey, saya akan cuba lagi sekali Okey, kali ni slide bergerak tak? Ada tak soalan kedua tertera dekat? Kejap. Saya pun tengah tengok ni. Thank you Rina Han dengan Shazlina Sukri yang respon di chatting. Terima kasih Thank you so much. Nampak. Terima kasih Aisyah. Terima kasih Farid Syazwan. Slide dah bergerak. Okay, thank you so much Nurdini Wafika. Terima kasih Adibah Farhana, Syamin Nizam. Thank you so much yang respon. Okay. Dah ada. Okay, media dah baca. Bagus awak ni. Okay, so kita sambung soalan kedua. Which of the following is not disaccharide? Yang manakah antara berikut yang bukan disaccharide? Okay, jawapan dia di fructose. Terima kasih. Jawapan pertama saya terima daripada B. Syarah Nizam. Syarah Nizam jawab D. Okay, kita buat revision sikit ini adalah contoh-contoh disaccharide. So disaccharide ni maksudnya adalah joining of two monosaccharide. Two monosaccharide join together to form disaccharide. So kalau sucrose disaccharide. Sucrose is disaccharide made from glucose plus fructose. Lactose juga disaccharide daripada kombinasi galactose dan glucose, manakala maltose juga disaccharide kombinasi antara glucose dan glucose. Okey. Jadi itu maksudnya fructose ni adalah monosaccharide. Fructose ni bukan disaccharide tapi fructose adalah monosaccharide. Selalunya pelajar dia akan ingat glukos saja monosaccharide. Sebab kita selalu sebut glukos kan. So you like macam sangat familiar bahawa example for monosaccharide is glucose. Tapi ingat bukan hanya glukos sebagai monosaccharide. Okay, kita ada contoh yang lain lah untuk monosaccharide seperti berikut kita ada galactose dan kita juga ada fructose. So glucose, galactose dan fructose adalah monosaccharide. Yang selalunya pelajar tertukar antara fructose dan sucrose ni. Sometimes pelajar dia macam confused dengan fructose mungkin kerana nama fructose yang complicated tu, so that you got confused, you rasa fructose itu juga adalah disaccharide. It's totally wrong. So fructose is a type of monosaccharide. So saya bagi satu cara nak ingat di situ. Untuk ingat monosaccharide, ingat GGF,
gives good flavor. So gives good flavor, glucose. Another G is followed to galactose, and the last F is stand for fructose. Ingat ya, bukan sekadar glucose tau monosaccharide. Fructose juga monosaccharide. Okay, now kita proceed next question number 3. Okay, untuk question number 3 ni, denaturation will cause the protein loss its function because of the conformational change. Which of the following bonds is not the bond that maintain the protein conformation? Yang manakah antara bond berikut tidak ataupun bukan bukan bond yang mengekalkan bentuk protein? Manakah antara berikut bukan bond yang mengekalkan bentuk protein? Okey, so ada siapa nak bagi jawapan untuk soalan ini? Soalan nombor 3. Saya akan sebutkan komen pertama yang bagi jawapan yang betul. Untuk soalan ketiga. Okey, Bishara Nizam, Amira Natasha jawab. Ada juga Fiman jawab. Okey, ada jawapan B dengan D di situ ya. Okey, jawapannya, Victoria Betty 14. Thank you. Jawapannya adalah ni, peptide bond. Okey. Peptide bond adalah bond yang tidak terlibat dalam mengekalkan bentuk protein. Okey, kita buat sedikit ulang kaji . Bila kita cakap tentang bentuk protein, mungkin you all rasa macam kat part mana yang kita study ataupun belajar tentang shape of protein ni. Sebenarnya shape of protein ni kita cover dan kita belajar ketika topik level of protein structure. Level of protein structure. Kita ada primary, secondary, tertiary, quaternary. Okay, so untuk bentuk protein bentuk protein itu mula wujud ketika secondary level protein. Untuk secondary level protein structure, ada dua bentuk dilihat di sini. Kita ada bentuk alpha helix dan kita ada bentuk beta plated sheet. Masuk kepada tertiary structure, dah mula coil, so bentuk dia adalah seperti berikut. Ini bentuk untuk tertiary structure kan. Kita katakan yang polypeptide chain tu dah coil, so dia jadi bentuk globular. Right. Yang mengekalkan bentuk protein adalah hydrogen bond untuk kedua-dua alpha helix dan beta plated sheet di secondary structure. So in secondary structure ada hydrogen bond that maintain the shape of protein. Hydrogen bonds in secondary structure. While in tertiary structure ada few bonds di sini. Hydrogen bonds, ada hydrophobic interaction, van der Waals interaction, kita ada disulfide bridge dan ionic bond. Okay. Jadi kerana bond-bond inilah, kerana ikatan-ikatan inilah yang menentukan ataupun mengekalkan bentuk-bentuk protein seperti berikut. Apakah bond itu? Saya ulang lagi sekali, hydrogen bond, hydrophobic interaction, van der Waals, disulfide and ionic bond. Jadi peptide bond adalah bond yang menyambungkan antara satu amino acid dan satu amino acid. Satu amino acid dengan satu amino acid disambung oleh peptide bond. Jadi peptide bond ini tidak terlibat untuk mengekalkan bentuk protein itu. Apatah lagi mengikut soalan kata denaturation kan. Denaturation ini keadaan faktor yang mana selalunya extreme pH dengan temperature yang boleh mengubah ataupun menghilangkan bentuk protein sehingga protein juga tidak dapat berfungsi dengan sempurna. Loss its function. So peptide bond adalah bond yang tidak terlibat dalam mengekalkan bentuk protein. Okay, so jawapan ini adalah B. Right, kita teruskan dengan soalan yang keempat. Okay, soalan yang keempat. Which of the following polymer is made up of nucleotide? Yang ini saya nak bagi tahu dulu sebab ada lagi yang kurang jelas tentang polimer. Polimer ni apa? Polimer ni adalah repeating units, repeating subunits, many repeating subunits or many repeating monomers or many repeating basic unit. Maksudnya kan banyak monomer, banyak subunit akan membentuk polimer. So kalau untuk selulose dia punya monomer ataupun subunitnya adalah beta glukos. Kalau untuk starch, the monomer or the basic unit or the subunit is alpha glucose. Okay. Untuk protein pula, monomernya adalah amino acid. Amino acid
fuse with another, combine with another amino acid and form dipeptide amino acid, dia punya monomer. Okay, so nukleotide ini adalah monomer ataupun subunit untuk DNA. Jadi soalan tanya antara polimer berikut yang manakah dibuat ataupun dibina oleh nukleotide, maka jawapannya adalah C, DNA. Cuma kan saya nak tekankan di sini, untuk nukleotide ini, it is a monomer or the subunit for both DNA and RNA, because we have two types of nucleic acid. We have two types of nucleic acid, which are DNA and RNA. So for DNA, the monomer is nucleotide. For the RNA also, the monomer is called as nucleotide. Dua-dua pun dipanggil nucleotide. Subunit RNA subunit RNA namanya nukleotide, subunit DNA pun namanya nukleotide. Tapi kan cuba perhatikan perbezaan di sini. Perbezaannya adalah pertama dia punya base. Ada uracil pada RNA, tapi pada DNA kita ada T-thymine. Dan selalunya perbezaan yang paling diutamakan ataupun paling familiar lah bila cakap tentang nukleotide, beza antara DNA dengan RNA, yang paling familiar adalah dia punya apakah pentose sugar that made up the nucleotide. What type of pentose sugar that made up the nucleotide? If the pentose sugar is ribose, the OH is here, ribose. So this nucleotide is referred to RNA. If the pentose sugar is deoxyribose, H is here. Thus, this nucleotide is referred to DNA nucleotide. Jadi pelajar-pelajar kena lihat nukleotide itu apakah pentose sugar yang membinanya. Dan untuk DNA, macam soalan ni tentang DNA kan. Untuk DNA, dia punya pentose sugar adalah deoxyribose. Okay, mungkin boleh tulis kat chatting. Apakah nukleotide, apakah pentose sugar untuk DNA nucleotide? Can someone write in the chatting what is the pentose sugar for DNA nucleotide? Apa pentose sugar untuk DNA nucleotide? Saya nak sebutkan nama. Yang pertama tulis saya sebutkan nama. Okey, kita tunggu sikit. Thank you. Satish Rao, deoxyribose. So deoxyribose, betul ya? So pentose sugar, kalau pentose sugarnya deoxyribose, itu adalah nukleotide untuk DNA. Thank you Amira Natasha, thank you Bisharah Nizam. Ingat ya? Okey, saya teruskan soalan yang berikutnya. Nombor 5. Okey, untuk nombor 5 ini, kita lihat ada satu jawapan yang sangat lengkap di situ. Terima kasih pelajar yang bernama Khadijah AK ni. Pentose sugar in DNA nucleotide is deoxyribose while RNA nucleotide is ribose. Dia bagi perbezaan terus. Ini pelajar daripada kelas 188 tadi kan. Dia sangat power ni. Apa yang dimakan malam ni sampai power macam ni. Okey, kita teruskan. Now, nombor 5. Which of the following statements describe about ester linkage? Ester linkage ni, ester linkage ni ada dalam pembentukan triglyceride. Triglyceride kita ada ester linkage. Saya bagi revision sikit di sini. Gambaran macam manakah triglyceride terbentuk? Triglyceride terbentuk apabila glycerol bergabung dengan fatty acid. Satu molekul glycerol bergabung dengan 3 molekul fatty acid. Okay, akan menghasilkan triglyceride melalui proses condensation. Jadi ada 3 water molecule remove. Okay, so soalan tanya statement berikut yang menerangkan ester linkage. So look at the first statement. Hydroxyl groups of 2 monosaccharide respectively. Yang ini kan tiba-tiba je ada monosaccharide. Memang salah lagi menyesatkan. Monosaccharide ni kan adalah tentang karbohidrat. Kita sekarang cakap tentang lipid. Okey, lepas tu tengok C pula. Tiba-tiba ada amino acid. Ini juga adalah tentang protein. So salah. Okey, hydroxyl group of 1 nucleotide. Nucleotide ni, tiba-tiba ada nucleotide, tiba-tiba ada phosphate group. Ini adalah tentang DNA ataupun RNA. So jawapannya B lah. Cuma
Cuba perhatikan di sini. Hydroxyl group of glycerol. Hydroxyl group ni mana? Okey. Saya tunjukkan ini adalah glycerol. Ini glycerol. Ini glycerol Ini glycerol. Glycerol. So inilah hydroxyl group of glycerol. OH ini adalah hydroxyl group of glycerol. Hydroxyl group of glycerol. Okey. Lepas tu kita ada fatty acid. Yang next ini adalah fatty acid. Tukar warna jap. Warna apa je? Hitam kot. Ini seterusnya, inilah fatty acid. Ni fatty acid. Fatty acid. Okey. Untuk fatty acid ni pula melibatkan carboxyl group. So which one is the carboxyl group? Ni, C double bond OOH. Carboxyl group, carboxyl group, carboxyl group. Oleh sebab itu pelajar-pelajar kena tahu bahawa untuk menghasilkan ester linkage ataupun ester bond yang wujud dalam triglyceride, kumpulan berfungsi yang terlibat. Kumpulan berfungsi ataupun functional group yang terlibat adalah hydroxyl group daripada glycerol dan carboxyl group daripada fatty acid. Saya ulang, hydroxyl group daripada glycerol, carboxyl group daripada fatty acid. Carboxyl group daripada fatty acid. Hydroxyl group daripada glycerol, carboxyl group daripada fatty acid. Dah ulang banyak kali tu. Terus ingat Okey, kita teruskan soalan yang ke-6. Figure below shows structure of DNA monomer. DNA, here is the DNA monomer. Okay, the pentose sugar in the DNA is called what? Ini soalan yang senang tadi kita dah bincangkan. Mungkin boleh tuliskan jawapan untuk soalan ini A, B, C dan D. Apakah pentose sugar untuk DNA? Pelajar boleh tuliskan jawapan. Nanti saya sebutkan nama anda. A, B, C ataupun D jawapannya. Terima kasih. Yang pertama jawab Azwaliza Aisyah. Thank you Azwaliza Aisyah. Kelas mana Azwaliza Aisyah ni? Thank you so much. Jawapannya adalah A, deoxyribose. Saya sebut jugalah Nurdini Wafikah dan Farhad Rizwan. Thank you. Okay. Aimuni. Okay. Victoria Betty. Thank you so much. Okay. Betul jawapannya adalah deoxyribose. Okay. Dah nombor 6 dah. Kita pergi kepada soalan yang ke-7 pula. Antara berikut, which true about secondary protein structure. Yang manakah antara berikut benar tentang secondary protein structure? Okey, saya tunjukkan gambar dahulu. Kita buat revision sikit. Ini adalah secondary protein structure. Siapa yang kata macam kat mana kita belajar secondary protein structure ni? Dia macam lost kan? Ada ke belajar benda ni? Ada. Masih sempat lagi untuk awak tengok buku nota yang kita bekalkan tu. Secondary protein structure ni kita belajar di bawah tajuk protein. Tajuk protein di bawah subtopik ataupun LO, explain the level of protein structure. So level of protein structure tu akan ada 4 lah, primary, secondary, tertiary, quaternary. So lihat yang ini, secondary level or secondary protein structure ni ada 2 jenis, alpha helix dan juga beta pliated sheet. So example alpha helix, betul lah, nombor 3 ni betul. Okay, sebab memang alpha helix. Okay, lepas tu yang kedua, statement kedua, it consists of amino acids link. Tertutup pula ni by peptide bond. Betul. Okay, sebab ni by peptide bond sebab memang untuk membina protein, apa-apa jenis polypeptide chain, whatever level it is, primary sampai quaternary kan, whatever types of protein, whatever level of protein, memanglah monomernya adalah amino acid yang digabungkan dan diikat melalui peptide bond. Okay, so nombor 2 betul. Tengok nombor 1. Hydrogen bond exists. Ada tak hydrogen bond? Ada. Kita ada hydrogen bond ini. Ini adalah hydrogen bond. Yang dot ni is hydrogen bond. This is hydrogen bond. Okay, this is hydrogen bond. Yes, hydrogen bond exists between the side chain of amino acid. Inilah dia punya masalahnya. Segmen ni. Adakah hydrogen bond itu wujud di antara side chain of amino acid? Side chain ni yang R ni. Ini side chain. Ni side chain
Yang R ni adalah side chain untuk amino acid. Okay, jadi kalau kita lihat di sini, hydrogen bond itu bukan wujud di antara side chain. Kalau kita perhatikan, mana ada antara R dan R ni, antara satu R dengan next R of amino acid yang di bawahnya ni mempunyai bond. Tak ada hydrogen bond di situ. R di bawah ni pun tak ada hydrogen bond pun yang terbentuk antara this R with this R, this R with this R. Nothing. No bond form, no hydrogen bond form, and no bond form between the side chain of the amino acids in this secondary structure. So, hydrogen bond itu memang wujud, tapi bukan di antara R group ataupun side chain amino acid. Hydrogen bond itu wujud di antara polypeptide backbone. Ini adalah polypeptide backbone. Ini ada peptide bond ini kan. This is a peptide bond di sini. Ada peptide bond di sini. Okay. So dia melibatkan antara polypeptide backbone of one amino acid and addition amino acid. Boleh ya? So nombor 1 ni bukan pernyataan yang betul lah. Jadi jawapan yang betul adalah 2 dan 3. Kenapa nombor 1 ni salah? Kerana hydrogen bond itu wujud, tapi wujud di antara polypeptide backbone. Okay, polypeptide backbone. Bukan di antara R group ataupun side chain of the amino acid. Saya padam untuk bagi jelas sikit gambar ni. Kita lihat semula. Awak cubalah cari mana hydrogen bond tadi saya tunjuk. Mengikut kata statement itu katanya antara R group side chain. Ini R group kita. This is R group. R group pada amino acid, R group pada amino acid. Tak ada pun bond terbentuk antara R group ni. Tak ada. Tak ada pun bond terbentuk antara satu R group dengan R group yang lain. Same goes for alpha helix. Tak ada juga bond yang terbentuk. Sebaliknya bond terbentuk di sini hydrogen bond ya. Okay, hydrogen bond di sini. So, kalau kita perhatikan pernyataannya adalah hydrogen bond itu bentuk antara polypeptide backbone ataupun peptide backbone lah. Okey, boleh ya? Saya teruskan soalan berikutnya, nombor 8. Okey, antara organel berikut yang manakah terlibat dalam sintesis of estrogen hormone? Ribosom ke, mitokondria ke, rough ER ke, smooth ER? Okey, kita lihat dulu function of cell organelle ni. ER kan? Ada dua lah, satu rough ER, satu lagi smooth ER. Okey, dan kita ada mitokondria, function di situ untuk respiration. Jadi sudah tentulah mitokondria tidak terlibat dalam penghasilan estrogen hormon. Okey, ribosom ini pula untuk penghasilan protein. Okey, dan untuk penghasilan estrogen hormon ini, penghasilan lipid kan, yang terlibat adalah smooth endoplasmic reticulum. Smooth endoplasmic reticulum. Okay, so jawapan dia adalah D. Kalau kita lihat dari segi function untuk SER ini, ia sebenarnya adalah tentang penghasilan lipid, sintesis lipid. Sudah kita dah belajar bahawa lipid itu pula ada 3 jenis. Lipid ada 3 jenis lipid. Lipid, apakah jenis lipid itu? Triglyceride, fosfolipid dan steroid. 3 jenis lipid adalah triglyceride, fosfolipid dan steroid. So that estrogen adalah di bawah steroid. Jadi kalau kita cari fungsi SER, dia generally dia akan cakap bahawa SER itu terlibat untuk sintesis lipid. Dia tak cakap directly to synthesis estrogen hormone. It's synthesis lipid. Tapi sebab estrogen ini adalah contoh kepada jenis kepada lipid hormon. Estrogen tu adalah jenis lipid hormon iaitu di bawah kumpulan steroid. Sekejap di bawah kumpulan steroid. Tertutup sikit, patutlah. Sekejap tau. Slideshow semula. Okay, dia akan generally bagi tahu bahawa SER tu sintesis lipid. So that estrogen ni kita kena kaitkan lah bahawa estrogen tadi saya kata adalah di bawah kumpulan, di bawah steroid. Steroid ini pula adalah salah satu jenis lipid.
Steroid ni adalah lipid. Oleh sebab itu, organel yang terlibat untuk sintesis estrogen iaitu lipid hormon, sejenis lipid hormon goes to smooth endoplasmic reticulum. So the answer is D. Okay, so I proceed next question number 9. Antara statement berikut yang manakah membincangkan tentang sel, semuanya adalah tentang sel teori katanya. Statement berikut adalah tentang sel teori kecuali yang mana satu. Okay, so kecuali yang ini kan sel teori ni memang family-nya ada 3 lah. Yang paling family dengan kita ada 3 sel teori. A ni sel teori, C ni sel teori juga, D ni sel teori. Cuma soalan nombor 9 ni, untuk point B ni sebenarnya dia nak minta kita nak tengok dan nak lihat awak boleh tak buat perbandingan sebenarnya antara eukaryote dengan prokaryotic cell. Sebab bila statement bagi tahu all cells have a plasma membrane and mitochondria. Memang semua sel, tak kisahlah prokaryote ataupun eukaryote, ada plasma membrane, tapi tidak untuk mitochondria. Kerana kalau kita lihat dari segi perbezaan prokaryote dengan eukaryote, kita lihat dari segi perbezaan organelnya. Organel ni, okay, untuk prokaryote no membrane bound organelle. So mitochondria adalah sejenis organel, membrane bound organel. Jadi mitochondria tidak wujud di prokaryote. So bila pernyataan ni cakap all cells have mitochondria, so pernyataan ini adalah salah. Kerana prokaryote tidak ada membrane bound organel, tak ada. Okay, prokaryote semua organel pun tak ada mitochondria ke, chloroplast ke, nukleus ke, organel dia tak ada. Yang dia ada ribosom adalah ribosom dia ada. Tapi membrane bound organel prokaryote tak ada. So statement B ni salah kerana perkataan mitochondria di sini, because mitochondria is one type of organelle. Okay ya. So saya teruskan soalan yang berikutnya yang ke-10. Okay, nombor 10 pula. Organelle which shows the features stated below is. Apakah organelle yang menunjukkan ciri-ciri berikut? Has ribosome on the surface, connected to nuclear envelope, involved in initial modification of the polypeptide. Okay, kita tanyalah supaya pelajar boleh sebutkan di ruangan jawapan. Apakah pilihan jawapan anda untuk nombor 10 ini? Sila sebutkan. Sorry, bukan sebut. Sila tuliskan. Terkejut pula saya nanti kan awak boleh sebut. Ui. Okey, sila tuliskan jawapan di live chatting. Saya akan bacakan jawapan anda. Untuk organelle yang menunjukkan feature seperti berikut. Ada ribosom pada surface-nya, connected to nuclear envelope and involved in initial modification of the polypeptide. So what is your answer, guys? Okay. Ya. Okay, so thank you untuk yang pertama jawab, Amira Hazika. Jawab A. Syamim Nizam jawab A. Satish Rao A. Visnu Sharbesh A. Azwaliza Aisyah A. Fahad Rizwan jawab A. Nadina A. Syayat A. Syad A. Nurin Fatihah A. Okay, so majority jawab A. Yes, betul lah jawapannya A. Di sini kan guys, kita lihat pertama dia punya bagi saya key point di sini adalah ribosom. Bila ada ribosom pada surface-nya, maka dia akan menjadi rough ER lah. Sebab ada ribosom. And connected to nuclear envelope. Kalau kita lihat structure organelle kan, gambaran berikut, lihat bahawa rough ER ni adalah membrane-nya connect dengan nuclear envelope of the nucleus. The membrane of rough ER ni connect dengan nuclear membrane of the nucleus. Okay. Golgi body satu dia tak ada ribosom. Golgi tak ada ribosom. Lepas tu Golgi juga dia tak connect dengan, mana Golgi dia? Ni Golgi. Golgi ni tak ada ribosom dan tak connect pun dengan nuclear envelope. Okay. It stand itself di situ. Golgi ni stand itself dekat situ. Kemudian lysosom pun taklah. Lysosom yang bulat-bulat ni. Lysosom ni pun berasal daripada bud off daripada Golgi kan. Maksudnya structure itu memang kita lihat dengan jelas
ribosom dah tak ada, dan kita nampak juga Golgi tu, lysosom tu tidak bersambung pun dengan tak bersambung pun dengan nuclear envelope. Okay, smooth ER ni tak ada ribosom juga. Cuma kan kita totally tahulah jawapannya adalah A. Cuma saya nak tekankan di sini. Kalau awak lihat point number 3 ni, dia ada perkataan modification. Okay. Bila kita cakap tentang modification, kita akan kaitkan dengan Golgi. Sebab Golgi ni memang function dia adalah untuk modify. Seperti berikut tengok Golgi ni. Tengok Golgi. Ni Golgi apparatus ni. Golgi body. Dia memang adalah untuk modification of protein. Modification. So kita selalu rasa bila modification itu adalah Golgi. Tapi sekarang ni dalam statement itu ada masukkan perkataan initial. Initial. So kena aware dengan keyword di sini. Adakah modification sahaja ataupun initial modification? Bila kita letak initial modification tu maksudnya pengubah suaian di peringkat awal yang pertama sekali dalam proses pengubah suaian itu adalah melibatkan rough ER. Ni, rough ER ni memang tidaklah secara langsung disebutkan perkataan modification, tapi the word aids di situ. The word add di situ ni add karbohidrat to glycoprotein. Add maksudnya membantu untuk menambahkan karbohidrat pada glycoprotein. Jadi rough ER tu terlibatlah secara langsung mengubah suai, for example in this case the glycoprotein, kerana terlibat dalam penambahan karbohidrat tersebut. Jadi rough ER juga terlibat dalam modification. Tapi dia terlibat dalam initial modification. Golgi memang modification, tapi initial modification, peringkat awal modification, the term initial ni peringkat awal modification dilakukan oleh rough ER. Maksudnya dalam soalan ini saya rasa awak senang untuk jawab kerana ada keyword of high ribosome, keyword of connected to nuclear envelope. Tapi kalau keyword-keyword ni tak ada, let's say ada modification saja, ingat bahawa yes Golgi buat modification, tapi initial modification itu dilakukan oleh rough ER. Rough ER buat initial modification. Okay, ni tadi lysosom tadi kan, lysosom of course lah not one of the answer tadi. Okay, so jawapannya adalah E. Alright, saya nak break sekejap. Sekarang pukul 9.40. Kita nak tengok sikit respon di chatting semua. Okay. Okey ke pelajar-pelajar di yang sedang menonton sekarang bersama saya, awak semua okey ke? Boleh tak respon sikit dekat chatting? Respon sikit, okey ke tak okey? Okey tak? Masih lagi bersama saya? Okey, madam. Terima kasih. Panjang jawapan dia. Saya pin di situ. Azwaliza Aisyah, thank you. Thank you also Syamim Nizam. Terima kasih. Okey. Ya, okey. Adiba okey. Okey, thank you. Masih bersama. Terima kasih. Okay, alright. Thank you. Kita nak sambung lagi 7 soalan by 10 kita habislah. Lagi 7 soalan. Yang baru masuk, selamat datang saya ucapkan. Selamat datang ke program Nocturnal Biology with Madam EJ. Ini adalah program berkala yang saya lakukan. Sekarang telah masuk episod ke-10. Boleh tak dengar rendah dirinya? Saya ingin mengajak semua yang hadir malam ini untuk subscribe channel saya. Boleh tak subscribe channel saya supaya dengan penambahan subscriber tu adalah satu tanda sokongan untuk saya lebih banyak melakukan program-program sebegini untuk manfaat kepada semua pelajar KMS khususnya. Boleh pergi ke channel dan tekan butang subscribe ya. Thank you Amna Aisyah. Terima kasih banyak-banyak. Okey. Lepas tu saya nak
teruskan soalan yang berikutnya lah. Okey, tapi sebentar. Sebentar awak nak subscribe tu, boleh subscribe dahulu channel saya. Uh, saya nak share link untuk penilaian. Okey, share link untuk penilaian program pada malam inilah. Awak bolehlah komen ke, setuju ke tak setuju ke, saya letakkan di ruangan komen di situ. Okey. Pelajar boleh klik link tersebut kita klik link tersebut untuk bagi sikit komen tentang program pada malam ini. Okey, so saya teruskan saya akan teruskan dengan soalan yang berikutnya, soalan yang ke-11. Okey, sebentar saya nak share skrin dahulu. Okey, nombor 11 ya. Okey. Apakah persamaan antara mitokondria dan juga kloroplas? Okey, kita lihat di sini. Persamaan antara mitokondria dan juga kloroplas Saya bagi gambar. Ini mitokondria, yang ini pula adalah kloroplas. So, dua-dua ada thylakoid. Sudah tentulah pernyataan pertama ini salah. Thylakoid hanya untuk kloroplas. Kloroplas ada thylakoid. Dua-dua ada stroma. Stroma ni kepunyaan kloroplas juga. Dua-dua ada matrix Both mitochondria and chloroplast ada matrix. Mitochondria and chloroplast dua-dua ada matrix. Tapi stroma tu adalah matrix untuk chloroplast. So stroma adalah matrix untuk chloroplast. Kita bagi nama khas untuk matrix dalam chloroplast iaitu namanya stroma. Okay, and then cristae ni adalah untuk mitochondria. Okay, inner membrane dua-dua ada. Mitochondria ada inner membrane, chloroplast pun ada inner membrane. Tapi inner membrane untuk mitochondria ni sebab dia berlipat-lipat. Berlipat-lipat infolding, jadi kita namakan inner membrane of mitochondria itu sebagai cristae. So D ini adalah kepunyaan mitochondria. So that persamaannya adalah kedua-duanya adalah double membrane. Dua-dua double membrane. Okay, ada outer membrane, ada inner membrane. So double membrane tu maksudnya ada outer membrane, ada inner membrane. Cuma inner membrane untuk mitochondria dia berlipat-lipat, so kita bagi namanya cristae. Boleh ya? Itu adalah soalan yang ke-11. So both are double membrane. Double membrane. Mitochondria ada outer and inner membrane. Chloroplast juga ada outer and inner membrane. So dua-dua ada double membrane. So we proceed with question 12. Antara komponen plasma membrane ini yang manakah correctly match yang dipasangkan dengan fungsi yang betul? Komponen yang dipasangkan dengan fungsi yang betul. Okey, kita buat revision sikit untuk plasma membrane seperti berikut. Tengok manakah kolesterol? Manakah dia kolesterol? Okey, ada di sini kolesterol. Ni kolesterol di antara tail of phospholipid. Jadi kolesterol ni dia bukan untuk membrane transport, bukan. Kolesterol ni adalah untuk maintain the fluidity of the plasma membrane. Okay, and then integral protein. Integral protein ni yang ni Ni integral protein. Integral protein maksudnya protein yang ada pada plasma membrane. Kita panggil intrinsic protein juga. Sebab dia abandoned fully ataupun half within the bilayer phospholipid. Abandoned, tertanam secara penuh ataupun separuh pada bilayer phospholipid. Yang ini peripheral. Okay.
Ini peripheral. Yang integral ni tertanam secara penuh ataupun secara separuh macam ni kan, is integral. Integral protein ni untuk regulate fluidity of the membrane, salah. B ni salah. Okay. Phospholipid, of course lah, fosfolipid yang warna merah di sini, as a signal transduction itu bukan fungsi fosfolipid. So jawapan di sini adalah C, iaitu carbohydrate chain terlibat dalam cell-cell recognition. Manakah dia carbohydrate chain? Awak kena tahu carbohydrate chain tu yang mana satu? Mana satu carbohydrate chain? Okey, ini carbohydrate chain warna hijau ni. Ini carbohydrate chain juga. Ini yang biru ni pun carbohydrate chain. So dia nampak macam antena kan? Macam antena di atas permukaan plasma membrane. Bezanya adalah kalau karbohidrat chain itu bergabung dengan protein, namanya jadi glycoprotein. Karbohidrat chain bergabung dengan protein, namanya jadi glycoprotein, warna biru ni. Semua glycoprotein sebab karbohidrat chain gabung dengan protein. Tapi kalau karbohidrat chain itu dia attach dekat lipid, maksudnya attach dekat head of phospholipid, namanya akan jadi glycolipid. So this is glycolipid. Alright. Saya nak awak tahu karbohidrat chain tu bentuknya macam mana supaya awak dapat kenal pasti, oh ini adalah karbohidrat chain, and yes, ia terlibat sebagai cell recognition. So this is carbohydrate chain on protein, so it become glycoprotein lah, and it involve in cell recognition. Yang lain ni adalah semua fungsi-fungsi untuk protein. Protein yang ada pada plasma membrane. Okay, membrane of protein of plasma membrane function, transport, enzyme, signal transduction, attachment, and intercellular joining. Cuma soalan ini dia tekankan tentang carbohydrate chain. Apakah fungsinya? Dia adalah cell recognition. So kena kenal pastilah carbohydrate chain tu yang macam mana bentuknya, seperti antena, macam antena kan, macam pokok punya, macam antena di atas permukaan plasma membrane. Okay, next. Nombor 13, antara berikut organel manakah yang boleh dijumpai dalam kedua-dua animal and plant? Kecuali. Okay, kecuali apa Kecuali semua ni yang warna hitam ni kan, yang dia punya labeling warna hitam ni maksudnya ada dekat dua-dua plant and animal. Banyak lah, maksudnya plant and animal ni share very many similarities, the organelle, the structure. Cuma yang warna hijau ni ada dekat plant saja. Chloroplast ada dekat plant saja. Cell wall ada dekat plant saja. Manakala untuk animal, yang ada dekat animal saja adalah centriole. Centriole ni ada dekat animal saja. So jawapannya adalah A. Centriole ada dekat animal saja. So that kalau you kaitkan dengan topik cell division yang kita dah belajar, when you draw the cell division in plant cell, the centrosome absent of centriole kan. Centrosome same tu je lah, tak ada centriole kat dalam. Kalau untuk plant cell kan. Tapi kalau untuk animal cell, kita lukis centrosome, dalam dia akan ada centriole, macam tu. So centriole hanya ada untuk animal cell. Okay, next question. Nombor 14. Antara berikut yang manakah ciri-ciri yang menerangkan tentang bulk transport? Bulk transport. Ini dalam subtopik mana ni? Ni masih lagi dalam topik 2 di bawah subtopik transport. Cell transport. Okay, so untuk ulang kaji kita lihat cell transport ataupun movement across the plasma membrane ni ada dua jenis, iaitu passive transport dan juga active transport. So untuk passive ni kita ada osmosis, diffusion and facilitated. Saya nak bagi tahu semua ini tak perlukan tenaga. E stand for energy, no energy needed. Walaupun nama diffusion ini yang ketiga ni, yang ni kita panggil sebagai facilitated transport or facilitated diffusion, tapi ia terletak di bawah passive transport dan tidak perlukan tenaga. Okay, cuma ada facilitate. Kenapa kita namakan dia berbantu ni? Sebab kita melibatkan bantuan daripada protein transport. Okay, iaitu carrier protein dan channel protein. Ada carrier, ada channel protein. That's why namanya facilitated. Tapi dia bawa passive transport, tak perlu tenaga. Untuk aktif ni kita ada sodium potassium pump dan juga bulk. So bawah bulk ni kita ada
endocytosis dan kita ada exocytosis. Okay. So, kerana bulk itu terletak di bawah active transport, maka bulk transport adalah sejenis transport yang memerlukan tenaga. Okay, ingat kalau terletak bawah active transport je mesti perlukan tenaga. So, require energy? Yes. Transport large molecule? Yes, of course, because the meaning of the bulk itself is large or mass. Mass or large in size or mass in amount macam tu. Okay, something yang large lah. So of course lah dia transport large molecule, either endo or exocytosis, and package in vacuoles or vesicle. Yes, it is. Memanglah begitu. Untuk exo and endo akan ada vesicle yang envelope or covered the molecule that have been transport. So jawapan di sini adalah 1, 2 dan 3 iaitu D. Okay, we go to question 15. Okay, soalan nombor 15. Antara berikut, event yang manakah berlaku? Figure below show the event. Event yang berlaku dekat phase of cell cycle. Namakan phase tersebut. Okay, namakan phase ini phase apa ni? Tengok ya. Daripada satu kromosom menjadi in the form of sister chromatid. Masih lagi satu kromosom lah. Bilangan kromosom satu. Tapi that the form of the chromosome now change from one, like from this appearance after event in this phase, it become such as this appearance yang kita panggil sebagai sister chromatid, dan ini hanya berlaku ketika S phase. Macam dalam kes ni lah kan, kalau ada homologous chromosome, bila S phase, setiap satu daripada kromosom ini akan membentuk sister chromatid. Namanya duplication of chromosome. Manakala kalau untuk DNA, kita panggil sebagai replication DNA. So dalam S phase kita ada duplication chromosome dan kita ada replication DNA. Okay, duplication chromosome dan replication DNA. So jawapan ini adalah A. S phase ni kan dalam cell cycle, dalam interface kita ada G1, S dengan G2. S phase ni memang bagi saya paling mudah nak ingat lah. Sintesis apa? Kita nak sintesis DNA. Kita nak sintesis kromosom in the form of sister chromatid. So jawapannya adalah S phase A. Okay, seterusnya. What phase is shown in figure below? Yang ini phase apa? Alright, ini adalah phase apa ni ya? Dia dalam keadaan homologous chromosome kan? Tetrad ni, homologous chromosome. Jadi kalau homologous chromosome yang tersusun dekat metaphase plate, so this will become metaphase 1. Kalau metaphase 2, gambaran dia berikut. Kalau metaphase 2 yang tersusun di metaphase plate adalah sister chromatid. Sister chromatid align at the metaphase plate untuk metaphase 2. Tapi kalau metaphase 1 is homologous chromosome. Tengok dia punya perbezaan spot ataupun find out apa yang tersusun dekat metaphase plate tu. Adakah kromosom itu tersusun in the homologous chromosome yang tersusun? Kalau ni homologous chromosome tetrad ke sister chromatid. Kalau sister chromatid metaphase 2. Kalau homologous chromosome is metaphase 1. Okay, sama jugalah kalau anaphase 1 dengan anaphase 2. Kalau anaphase 1 yang akan separate adalah homologous chromosome. Ni homologous chromosome separate, sister chromatid move to opposite pole. Homologous chromosome separate asalnya begini. So homologous chromosome separate and sister chromatid move to opposite poles. Tapi kalau anaphase 2, yang separate adalah sister chromatid. Sister chromatid yang berpisah dan kromosom ataupun daughter kromosom yang move to opposite poles. Sister chromatid yang berpisah, kromosom ataupun daughter kromosom yang move to opposite poles. Jadi ingat pelajar, nampak homologous kromosom je itu adalah meiosis 1. So kena kenal pastilah, selalunya senang nak kenal pasti sebab kalau dia tersusun dia align is metaphase, so it's metaphase 1. Kalau separate is keyword for anaphase. So if homologous chromosome separate, it become anaphase 1. If homologous chromosome align, it become metaphase 1. Okay, and we are now at last question, number 17. Choose the correct statement about cancer cell. Ni kan, pelajar kan bila baca soalan cancer, dia terus macam berdenyut, macam nak nyanyi pula, denyut jantung gitu kan. Takut sangat dengan soalan cancer.
Tak ada apa pun, senang je, okey. Kita tengok soalan kanser ni. Okey, pernyataan kita tengok daripada pernyataan yang pertama It stops dividing. It stops dividing when there is no growth factor. Stop divide bila tidak ada growth factor. Adakah pernyataan ini tentang cancer cell? Okey, kita buat sikit revision. Untuk sel yang normal, apabila sel itu nak mengalami cell division ataupun nak memasuki fasa cell cycle, cell cycle kitar sel, satu sel itu akan dapat signal. Signal itu akan diberi oleh growth factor. So untuk sel yang normal, dengan adanya growth factor, maka sel itu akan meneruskan G1 dan masuk ke S. So kalau growth factor ni tiada, sel itu tidak akan meneruskan cell cycle ini, dia tidak akan masuk ke S, dia tidak akan divide dan cell cycle ini akan stop. Kalau tidak ada growth factor, sel yang normal, jika tidak ada growth factor, maka cell division itu akan stop lah. Okay, so pernyataan ini kan, dia kata it stops dividing when there is no growth factor. Jadi ini adalah pernyataan untuk sel yang normal. Sel yang normal tak ada growth factor, maka sel itu akan stop divide. Sebab growth factor ni signal kepada sel itu untuk divide, signal kepada sel itu untuk meneruskan G1 dan masuk ke S phase. Kalau tiada growth factor, sel yang normal itu akan stop divide. Ini adalah pernyataan untuk sel yang normal, bukan cancer cell. Sebab kalau cancer cell tidak ada growth factor, tak payah signal pun sel itu akan terus divide. Tak perlu tunggu growth factor. Untuk cancer cell tidak perlu tunggu growth factor. Cancer cell tak perlukan apa-apa signal sebab dia adalah sel yang telah rosak. Maka sel itu akan terus divide. The cancer cell will proceed the division of the cell, will proceed the cell cycle without growth factor. Jadi pernyataan pertama ni adalah untuk bukan pernyataan yang betul lah untuk cancer cell. So nombor 1 ni salah lah. Okay, sebab dia minta kita cari pernyataan yang benar tentang cancer cell. Cancer cell takkan stop divide kalau tak ada growth factor. Dia akan divide when there is no growth factor. Tak ada growth factor pun dia akan divide. Yang ni dia kata stop divide bila tak ada growth factor. So ini adalah pernyataan yang salah untuk cancer cell. Okay, next, it occurs due to the loss of cell cycle control. Yes, this is correct statement for cancer cell. Memang cell cycle control tu dah tiada kawalan, dah tidak terkawal dah untuk cancer cell. Disebabkan itulah cancer cell tu terus membahagi kerana cell cycle dah lost its control. Okay, kemudian yang ketiga, it divides uncontrollably because it can bypass the G1 and M checkpoint. Yang ini pun adalah pernyataan yang betul untuk cancer cell. Okay, kerana walaupun ada checkpoint dekat G1, okay, ada checkpoint dekat M, tapi bila cancer cell ni dia akan lepas je checkpoint itu walaupun tak ada signal, walaupun sel itu rosak. Maksudnya checkpoint tu pun dah tak boleh nak menghalang sel yang rosak itu untuk meneruskan pembahagiannya. Okay, so even lah, for example, dekat S ini tadi sel itu tidak membahagi kan. Sel itu tak membahagi. Sepatutnya dia tak akan lepas checkpoint dekat G2, checkpoint dekat M ni dia tak akan lepas. If the replication DNA is not occur in the cell at the S phase. But then if that is cancer cell, even the replication DNA example is not happen, dia tetap akan melepasi checkpoint-checkpoint ini. Dan akan terus membahagi tanpa kawalan. Okay. So divide tanpa kawalan kerana bypass ataupun melepasi G1 dan M checkpoint. Yes, betul. Ini adalah statement yang betul untuk cancer cell. So jawapannya adalah 2 dan 3. So the answer is C. Okay, tepat jam 10 malam. Saya nak end show. Habis dah ke 17 soalan kita. Okay, so macam mana? Boleh ke pelajar-pelajar semua dapat tak sesuatu malam ini? Tolong respon sikit. Terima kasih 105 orang yang menonton secara langsung. Saya sangat menghargai anda malam ini. Respon sikit, okey tak? Boleh dapat sesuatu di chatting?
Nak habiskan kelas dah ni. Nak habiskan perbincangan. Okey, boleh. Thank you. Syamim Nizam, thank you so much. Dini Wafika. Okey, terima kasih dapat. Thank you so much. Alright. Terima kasih. Saya sangat menghargai semua respon-respon anda di situ. Macam biasalah sebelum berakhirnya kelas, sebelum kita tutup kelas kita dengan surah Al-As kan. Saya nak berkongsi satu doa yang saya dapat pagi tadi untuk yang Muslim. Satu doa ni kita boleh bacakan kerana bila-bila masa kerana doa ni sangatlah pendek dan ringkas. Pendek, ringkas dan mudah untuk dibaca. Saya bacakan dalam bahasa Melayu. Apa maksud doa itu berbunyi, Ya Allah, ya Tuhanku, tunjukkanlah aku, kurniakanlah aku petunjuk dan tetapkanlah aku pada jalan yang benar. Tunjukkanlah aku berilah aku petunjuk ataupun tunjukilah daku dan tetapkanlah aku dengan jalan yang benar. Lebih kurang begitulah doanya. Ya Allah, ya Tuhanku, berilah aku petunjuk, kurniakanlah aku petunjuk dan tetapkanlah aku pada jalan yang benar. Nak ambil exam kan? Tak tahu ni manakah satu jawapan yang benar. Baca doa tu setiap hari selalu. Hidup dekat matrik ni kan, sibuk sangat. Tapi tiba-tiba ada je cabaran-cabaran, kawan-kawan yang ajak buat perkara-perkara yang tak baik ke. Baca doa itu selalu supaya awak sentiasa berada dalam jagaan Allah, supaya awak sentiasa berada pada jalan yang benar dan sentiasa dalam petunjuk dan hidayahnya. Okey, jadi untuk semua lebih kurang 90 ke 100 orang yang hadir malam ini, saya ucapkan terima kasih atas kesetiaan semua. Saya doakan semua pensyarah biologi di KMS juga, mewakili semua pensyarah biologi KMS mendoakan semua pelajar KMS akan dapat buat yang terbaik untuk UPS 1 pada hari Rabu ini. Saling mengingatkan antara rakan-rakan, awak semua boleh buat dan awak semua akan dapat markah penuh 17/17. Aim untuk markah penuh. Sila aim untuk markah penuh. 17/17. Letakkan perasaan itu, letakkan bahawa aku nak dapat markah penuh 17/17 dan awak akan dapatkannya, insya-Allah. Okey, so masa sudah pun jam 10:05 di saya punya jam ni. Saya nak ucapkan terima kasih lagi sekali kepada semua. Terima kasih. Kita jumpa lagi dalam siri yang akan datang. All the best everyone. Saya Madam Erin Julia. Mohon maaf salah silap saya. Jangan lupa isikan borang soal sidik tadi untuk saya lakukan penambahbaikan kepada kita punya program pada malam ini. Okey, ada di ruangan chatting. Semoga kita berjumpa lagi dalam siri yang akan datang. Kita tutup program malam ini dengan surah Al-As dan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Thank you semua. Bye. Assalamualaikum.